Halo semua, selamat datang ke channel CCAM Malaysia. Saya host anda hari ini, Ching Ho. Hari ini kita akan lihat Aquavitro Sentia dosing pump. Kegunaan dosing pump ni adalah untuk mengisi ubat ke dalam aquarium anda secara automatik. Keistimewaan Sentia kita adalah modular sistemnya, di mana anda boleh tambah berapa dosing pump yang anda perlu. Ia juga ada aplikasi mobile yang sangat bijak, di mana ia boleh tahu berapa sukatan yang diperlukan untuk aquarium anda jika anda guna produk CCAM ataupun Aquavitro. Selain pada itu, ia juga boleh memberitahu anda bila produk anda hampir habis diguna ataupun telah habis diguna, supaya anda boleh mengisikan botol yang baru. Dan juga ia boleh mengisi ubat kurang daripada 1 ml. Ini membolehkan anda boleh mengguna dosing pump walaupun ada aquarium yang kecil. Jom kita lihat bagaimana mengguna Sentia dosing pump kita. Aquavitro Sentia dosing system ni terdiri daripada dua unit yang berbeza, primary dengan secondary. Untuk sistem ni berfungsi, anda harus ada satu unit primary unit. Beza dua ni, kalau anda boleh lihat dalam sini, dia tak menyala. Nanti kita bila plug in dia ada menyala. Kat primary dia ada simbol Wi-Fi, manakala kat secondary dia tak ada. So beza ni dengan secondary adalah primary dia ada sumber power untuk sistem ni. Jadi adapternya di supply ke primary, lepas tu dia share dengan secondary. Wi-Fi ni juga hanya ada pada primary-nya. So untuk mobile apps anda berhubung dengan sistem Sentia ni, dia harus connect dengan primary unit. Lepas anda ada primary unit, anda boleh tambah sebanyak secondary unit yang anda perlu untuk mendoskan chemical ke aquarium anda. Primary unit datang dengan dosing pumpnya, tubing, adapter dia, connection socket yang boleh dipilih. Satu, measurement tube, color ring dan clipnya, serta mounting bracket yang anda boleh pilih either guna screw ataupun double sided tip yang disupplykannya untuk mountingkan dosing pump anda. Secondary unit pula datang dengan secondary unit punya pump, tube, measurement tube, coloring dengan clipnya, serta mounting bracket dan screw serta double sided tape yang disediakan. Okey, sekarang kita akan tunjuk bagaimana nak setup dan guna dosing system Sentia kita ni. Sebelum anda mula, anda harus download apps Sentia. Untuk dapat apps ni, anda boleh scan QR code yang sedia dalam setiap package Sentia. Selepas anda download dan register user anda ke dalam Sentia apps ni, anda dapat screen ni. Dari sini anda boleh tambah aquarium yang anda ada. So kat sini anda boleh tambah gambar aquarium anda, beri nama kepadanya. So untuk ni kita buat sampel, kita ada aquarium 2 kaki. So kita letak je aquarium 2 feet. Okay. Lepas tu kita guna unit liter. Aquarium size kita adalah 60 liter. Dan volume air aquarium kita adalah 60 liter juga. So dengan ni, sistem ni tahu saiz aquarium anda. So kita save. Okay. Lepas tu kita dah ada aquarium kat sini. Tapi kita belum tambah lagi device. So sekarang saya akan ajar bagaimana anda boleh tambah device ni. Pertama sekali kita kena sambungkan kuasa elektrik kepada primary unit. Itu kita guna adapter yang sedia ada. Guna soket yang berpatutan. Untuk ni kita guna kepala ni. Okay. Sambung ke power supply cord kat sini. Okay, anda boleh nampak dia dah power up lah. Tapi jika anda ada beberapa unit secondary, anda harus sambungkannya sebelum power upkan unit anda. So untuk itu kita disconnectkan power supply dulu. Untuk sambungkan secondary unit ke primary unit, anda boleh cabutkan cover tepi ini. So anda cuma perlu tarik je, cover ni akan keluar.
So untuk secondary unit juga kita sama. Kita taruh cover yang hala ke primary unit lah. Jika anda ada lagi Sentia dosing pump, anda boleh sambung kat sebelah sini. Anda boleh tarik sini. So ni kita untuk demonstration ni kita guna 2 unit je. So untuk connectkan 2 unit, kita slide in je dari atas ke bawah. Macam tu. Okay, so sekarang 2 unit ni dah bersambung, kita boleh power upkan dia. So anda nampak dia ada warnanya menyala. Anda boleh dapati yang color 2 ni berbeza. Ini disebabkan pump ni kita dah previously dah buat setting. Jadi kita dah bagi pump ni warna purple dan pump ni warna hijau. Untuk anda warnanya warna putih je kalau dia baru. So dan anda juga berdapati kalau unit anda baru, simbol Wi-Fi ni akan berkelip-kelip. Sekarang dia dah connected sebab kita dah connect kat Wi-Fi. So untuk demonstrate macam mana nak connectkan unit anda ke Wi-Fi, saya akan buat factory reset untuk ni. Jadi untuk resetkan sistem anda hanya perlu disconnectkan power supply-nya. Lepas tu tekan dengan hold mode button ni. Lepas tu anda pasangkan power supply-nya. So tunggu sehingga dia berkelip. Okay, sekarang nampak Wi-Fi butang tu dah berkelip-kelip. Sekarang kita dah reset Wi-Fi-nya. So seperti kalau unit anda dah berkelip macam ni, artinya anda boleh set up Wi-Fi lah. Okay, untuk tambah device ke aquarium anda tu, anda harus select aquarium anda dulu. Dari sini anda boleh tambah device lah. So sini dia akan berkata yang anda harus pastikan yang Wi-Fi lampu ni berkelip. So dia dah berkelip, kita boleh connect kat sini. Tapi kita tidak boleh tekan proceed dulu. Kita harus connectkan Wi-Fi handphone kita ke unit tu. Untuk itu kita connectkan tu, selectkan ni dan tunjuk Wi-Fi yang tunggu dia ada Wi-Fi yang ada. Anda akan dapati ada satu Wi-Fi yang namanya dosing bersambung dengan kurungan beberapa number. So kita select yang ni. Okay, dia dah connected tanpa internet sebab penting tak detect. Kita connect only this time lah. Okay, lepas tu kita sekarang dah connect ke dosing pump kita. Sekarang nak beritahu dosing pump ni nak connect ke Wi-Fi mana. Wi-Fi rumah kita lah. Anda harus tahu yang dosing pump tak boleh connect ke Wi-Fi signal 5G, 2.4G je. So untuk kita ni saya akan connectkan dulu. Kita select Wi-Fi kita yang ni. Lepas tu kat sini kita akan letak password kita. Okay, selepas enter password, anda boleh proceed dan ini akan berhubung dengan unit anda, beritahu dia Wi-Fi mana yang dia harus sambung dan passwordnya apa. Okay, semasa dia hantar signal kat sini, warna Wi-Fi ni, lampu Wi-Fi ni akan tak bernyala, lepas tu dia akan menyala balik dan kat handphone dia akan tunjuk yang device ni dah register complete. Anda tekan done je. Sekarang pula kita nak set up dosing kita. Okay, sekarang kita set up untuk yang nombor pump 1, primary dulu, kita tekan dia. So, suplemen apa yang kita nak guna untuk dia ni? So, ni dia tanya, adakah ia brand Seachem ataupun Aquavitro? Untuk setting ni, kita ada guna Aquavitro Propel untuk primary dosing tu. Jika anda guna chemical dari Seachem atau Aquavitro, settingnya lebih senang sebab sistem ni tahu apa yang anda guna. So kat ni kita akan select yes sebab ini brand Aquavitro. So kat sini dia akan minta anda scan barcode produk anda. So ambil ni, kita scan barcode dia. Okay. Dia akan tanya adakah ini Propel barcode ni. So kita okay, continue, yes. Dan sekarang kita boleh select nak letak ring apa ni. Kita ikut balik ungu tu.
So kita pasang ungu kat sini dan kita select ungu kat sini. Next. So color code ni agak penting. Banding dengan brand lain, kebanyakan tak ada color code. Apabila kita ada banyak dosing pump, ada susah untuk kita tahu cari yang sebab hostnya sudah banyak, kita akan keliru yang senang. Untuk ni dia lebih senang. Kita ada lampu ungu, color ungu kat sini, dan dalam apps tu dia akan tunjuk color ungu juga, dan ada clip ini kat sini yang kita sambungkan tube ni ke botol kita, juga color code dengan warna ungu. So kita masukkan ni kat sana. Okay, sekarang kita lihat balik apps kita ni. Dia akan tunjuk yang ni 150 ml. Sebab tadi kita dah scan barcode dia, so dia tahu yang ni adalah Aquavitro Propel 150 ml. Kalau anda scan botol lain, dia akan tahu berapa ml yang anda scan tu. Jikalau anda bukan guna produk Aquavitro ataupun Seachem, anda boleh manually letak informasi ni je. Dari bawah ni dia boleh anda boleh aktifkan empty reservoir alert. So bila 100 ml ni telah habis diguna, ia akan tunjuk alert kat apps ni yang beritahu anda yang botol ni dah habis. Ini adalah sangat penting dan fungsi yang baik. Bandingkan auto dosing pump brand yang biasa, kebarangkalinya kita dah habis chemical tapi kita tak ingat nak refill, tak ada check. So tak tahu. So ini ada alert. On top of itu, kita juga ada low reservoir alert. Ini membolehkan kita set air tu tinggal berapa, kita nak beritahu kita. So kita boleh prepare beli botol baru dulu. Untuk ni mungkin saya pilih 20 ml. Okay. Dan lepas tu kita tekan next. Kat sini kita ada boleh set routine reminder. Dia remind kita bila nak test untuk dosing ni lah. Kat sini kita boleh skip je. Kalau anda nak buat setting, dia boleh buat setting tu. Lepas tu kita boleh select berapa laju dosing pump ni akan dose. Untuk ni kita letak medium je. Kalau anda dose, mungkin kita letak slow je sebab dose kita agak sikit. Kalau anda ikat fast, dia akan pump dengan lebih laju. Slow, dia akan pump dengan lebih lambat lah. Tapi setiap kali anda tukar ni, anda mungkin kena recalibrate dosing pump anda. So, catatan calibrate, kita akan perlu calibrate yang dosing pump dia lah. Calibrate adalah untuk memberitahu dosing pump ni 1 ml equal to berapa putaran pumpnya tu. Sebelum kita bermula, saya harus beritahu anda, jikalau anda dapati dosing pump anda tidak berfungsi, dia pusing-pusing dan tak tarik air keluar, mungkin anda ada loose connection pump tu. Ini boleh berlaku semasa transportation produk anda. So kalau ni berlaku, anda satu anda perlu cek, anda pastikan pipe tu pasang kat inlet dan outlet yang sepatutnya. Outlet artinya hose yang pergi aquarium adalah di sebelah kiri apabila dosing pump ni facing anda. Dari chemical tu masuk kat pump ni, inlet adalah sebelah kanan kalau dosing pump ni facing arah anda. Tapi kalau lepas pastikan pump ni okey, dia masih tidak boleh pump, tapi anda dengar yang pump tu berjalan tapi tak ada air keluar, mungkin ada sikit loose. Anda tarik kepala yang ni keluar, anda check, mungkin getah pipe ni dah longgar. Anda pegang kat sini, lepas tu tarik sikit, ketatkan dia, lepas tu pasangkan dia balik ke pump kepalanya tu. Satu lagi fungsi yang special dengan dosing pump kita ialah kepala ni boleh ditukar hala supaya ia lebih senang untuk pasang hose anda. So untuk putarkan kepala dia adalah anda pusingkan ni, tarik seluruh dia ke keluar dan anda letak balik mengikut arah yang anda nak. Okay. Dan ni putar ke kanan, dia akan loose, ambil keluar, letak balik, flip balik dengan putarkan dia kat sebelah kiri. So, kita akan start calibration. Dia akan tanya, adakah line ni full? Sebab sebelum anda bermula calibrate, anda pastikan kena dalam ni ada semua chemical ada kat dalam dah. So, line kita ni dah full, so kita tak perlu fill upkannya. Tapi, untuk anda yang pertama kali guna ni, tube line ni mungkin tidak penuh. Anda hanya perlu masukkan line tu ke
botol anda. Lepas tu anda boleh tekan butang ni no. Lepas tu dia akan boleh activatekan satu button yang akan powerkan pump tu, pump air keluar supaya dia penuhkan ni. Ataupun anda boleh cuma terus tekan hold dengan tekan butang air ni untuk jalankan pump tu. Apabila pipe ni dah semua penuh dengan chemical yang anda nak dose tu, anda boleh lepas dan anda boleh start calibrate. So untuk ni kita select line tu dah full lah sebab dia dah full. Lepas tu kita boleh select tap calibration to begin. Okay, kita begin dan pump ni akan mula pump. Okay, calibration untuk Sentia ni juga special dan senang banding dengan brand lain. Di mana brand lain, dia memerlukan anda tekan butang pump tu sehingga air tu pump ke certain level. Biasanya mungkin 50 ataupun 100 ml. Banyak yang kita pump keluar, lepas tu kita tuang balik dalam botol tu. Sangat leceh. Yang ni dia cuma akan pump ke measurement tube anda. Measurement tube anda. Lepas tu anda boleh tahu berapa yang dia telah pump. Anda tak perlu kat sana press dengan hold untuk tunggu dia penuh. So kat sini kita ada 5.9 ml. Kita letak continue. Kita enter 5.9 ml. 0.9 ml. So sekarang pump ni tahu yang dia tadi buat putaran tu dia dah pump 5.9 ml. Okay, kita tuang balik yang uban dah pump keluar tu masuk balik dalam botol tu supaya tidak bazir. Okay, simpan semula ni. Kita akan guna anda harus guna tube yang baru untuk calibrate setiap pump. Jangan guna tube yang lama, nanti dicampur air tu. Okay, sekarang kita buat schedule pula. Kalau anda guna chemical Aquavitro ataupun Sentia, anda boleh guna fungsi ini. Dia ada suggested dose. Okay. So yang ni ialah suggestion dia. Kita guna je suggestion dia. Tapi kalau anda bukan guna brand dia, anda boleh manually enter dose yang anda nak letaklah. So, next. Okay, sekarang device ni dah set up. Lepas dah set up, anda boleh kembali ke sini untuk tukar beberapa benda ataupun setkan semakan dosing pump ni. Anda boleh semak reservoir tu, botol tu tinggal berapa ml dan berapa hari lagi dia boleh tahan. Bila dia akan pump ubat ni, coming event adalah pukul 5 esok. Dia akan dose everyday. Ini calibration volume dia dekat sini. Pump speed ialah low dengan pump dengan perlahan. So, kat sini anda boleh hentikan schedule tu juga ataupun anda boleh terus klik ni untuk tukarkan schedule anda tu. So, anda boleh tukar sini. Katakan anda dose mungkin dose nitrogen dan dapati lepas beberapa minggu anda dapati nitrogen anda adalah dah lari, tak tepat lagi. Anda boleh buat adjustment kat sini. Anda boleh terus buat quick adjustment, lebih simple. So, quick adjustment tu dia akan kira sendiri. So, katakan mungkin lepas beberapa minggu anda dapati bila test water dapati mungkin anda dose nitrogen tu dah lebih dalam aquarium anda, mungkin dah lebih berapa persen, anda perlu cuma tolakkan percentage tu je. So, mungkin 10% anda mungkin dapati 10% tak banyak sebab aquarium tu sikit, tapi bila anda lebih banyak dia akan lebih kurangkan dose tu lah. Okay. Calculated dose ni adalah satu lagi keunikan fungsi Sentia kita ni, di mana ia boleh digunakan untuk menaikkan ataupun menurunkan sukatan yang kita konsentrasi ubat yang kita nak dalam aquarium tu secara automatik. Katakan mungkin anda nak kontrol nitrogen anda. Mungkin sekarang readingnya adalah 0.5. Dan anda nak naikkan dia ke 2 mg per liter. So, anda aja kat measure level tu, anda key in mungkin 0.5 yang anda measure tadi tu. Lepas tu, desired level anda letak 2 mg per liter yang anda nak tu. Dan dose ni akan membahagikan kepada 6 kali dose dan slowly dia naikkan konsentrasi kepada sukatan yang anda nak.
Sama sekali, kalau konsentrasinya terlalu tinggi, bila anda enter, dia akan hentikan dosing yang ni sepanjang 48 jam dan anda diminta test lagi sama ada sukatan tu ada turun ke atau tidak. Dan fungsi yang paling unik dan istimewa untuk Sentia dosa ni adalah adaptive dose kita ni. So, katakan untuk iron kita, tadi katakan kita dah test, mungkin dia dalam 0.05. So, kita nak dia sehingga desire level kita adalah 0.1 lah kalau untuk iron cup aquascape kan. So, kita letak calculate. Dengan ni, Sentia akan naikkan konsentrasi iron kepada level yang anda nak seperti dalam calculated mode. Akan tapi yang lebihnya, Sentia akan recommend schedule yang baru supaya ia boleh maintain dose yang anda nak tu. Jadi ini membolehkan anda dapat mengawal konsentrasi chemical dalam aquarium anda dengan lebih senang dan tepat. Okay, kalau anda nak tukar lagi, mungkin di Caribbean anda boleh tukar ni. Tekan device setting, anda boleh tukar suplemen yang diguna. Mungkin sekarang ni anda nak dose suplemen lain pula. Ataupun color ring you nak tukar, boleh. Ada juga reservoir level, mungkin anda dah tukar botol ke, refill apa-apa. Dah lari anda boleh buat adjustment. Water testing member yang tadi skip tadi, kita boleh nak set balik pun boleh. Speed dan calibration, mungkin kita nak recalibratekan dia ataupun tukarkan speed dia, kita boleh buat kat sini juga. Schedule dengan aquarium size, semua kita pun boleh tukar juga. Okay, itu je untuk hari ini. Kalau ada apa-apa soalan, anda boleh komen kat bawah ataupun PM kita melalui Facebook ataupun Instagram. Link ada kat bawah. Jikalau anda minat dengan produk kita, anda boleh ke laman web kita, tengok mana authorized dealer yang berdekatan dengan anda. Link ada kat bawah juga. Ingat like dengan subscribe sehingga kita berjumpa lagi. Love you ya. Bye.